Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada satu lagi ubat lelah. Lelah sakit tekak. Orang panggil kata jadi saraf dalam tekak ataupun jadi aksep dalam tekak kita ni, ataupun bekak. Bekak ledakak. Telai air pun tak boleh, gapo pun tak boleh. Ada satu cara lagi, kalau ada pokok dia patut beli taruh dalam rumah. Ni supaya nak tunjuk kita tengok. Orang panggil, orang ada kebun-kebun tak ada kena beli, dia ada nah dalam hutan. Dia pokok ni pokok dalam hutan. Orang panggil kata sirih hutan ataupun sirih hatu. Supaya nak ambil. Cara buat dia tak ada payah nah, mudah sangat. Kita ambil sirih hatu mari, ni sirih hatu ataupun sirih hutan. Nah, pokok dia belah ni nah. Daun dia kecil sangat dia. Supaya tanah dalam pasu ni. Kita tanah dalam pasu. Lepas ni dia nato naik ni nah. Supaya nak ambil dalam 2 lah. 2 lah untuk jadi contoh kita boleh buat ni. Sirih hatu ni dia sangat pedah pada sirih biasa. Kalau sirih biasa ni supaya nak tunjuk kita tengok atau sirih biasa. Kalau kita makan sirih biasa memang walaupun dia besar, tapi pedah dia tu tak boleh lawan ataupun tak boleh sama dengan ni supaya mek tengok ni. Hak ni sirih biasa hak dok makan pinang. Nah. 3 ganda. Nih. 3 ganda dengan sirih hatu, tapi pedah sirih hatu ataupun sirih hutan lagi. Pedah dia tu sangat lagi nah. Oh, pedah. Tapi kusiak dia cepat. Kalau gelohok dalam tekak, kalau batuk, kalau lelah, cepat sembuh lu. Dia mudah sembuh. Sebab boleh jadi dia pedah perkara ni. Boleh jadi dengan kerana dia pedah tu. Ning sirih biasa hak dok makan pinang. Ning sirih tu. So pilih hak besar kali dah. Berapa ganda. Tapi hak ni pedah tak ada belah mana ni. Hak ni pedah. Pedah sungguh. Sabit tu kusiak dia sangat tinggi dengan kerana dia pedah. Kusiak dia sangat tinggi dengan kerana dia pedah. Lepas tu nak buat belah mana? Kalau misalnya kata kita ada sirih hatu ataupun masuk dalam kebun, kita ada sirih hatu ni supaya nak basuh dulu nah. 2 lah ni supaya nak buat 2 lah. Cara dia mudah-mudah. Ambil makan cicah garam ataupun cicah dengan madu. Hak ni madu. Hak ni garam. Supaya nak buat 2 cara lah. Madu apa supaya nak buat, garam apa supaya nak buat. Ini garam nah. So, ni garam nah, garam debu supaya cicah garam sikit. Lekat-lekat garam sikit-sikit ni supaya mamak. Ho, tajam masuk dalam tekak cukup dengan pedah dengan masing. Sekaligus buasa kata dia ni duk punggah ataupun duk keluar tu baik gelohok-gelohok halau dah. Pedah. Pas satu lagi supaya nak makan dengan madu. Nah, supaya nak masuk dalam madu sikit nah. Ni madu ni basah-basah ni. Titik madu ni. Tu madu ni. Pedah juga. Tapi cuma je manis madu tu pasal mudah teles sikit. Ikutlah. Oh, pedah. Kalau misalnya kata kita suka nak makan dengan madu, kita makan dengan madu. Tapi kusiak supaya duk basah, madu lebih kuat lagi. Kalau kita makan dengan madu lebih kuat lagi. Sebab itu mudah-mudah nah. Sirih hatu kalau ada di kebun-kebun, ambil buat kelek tanah, boleh sepokok 2 pokok dalam pasu supaya buat tu. Kita mudah. Banyak kusiak dia. Daun dia tu boleh buat orang jadi nyakit gatal, badai, urat gudih juga. Nanti satu klip supaya nak buat nah. Mudah-mudah. Assalamualaikum. Pasti nak makan berapa piak sehari, berapa keping, berapa lah sehari pun boleh. Mudah-mudah nak orang yang lelah, sakit dalam tekak, gelohok ada dalam tekak boleh.
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.